Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera. Terima kasih karena terus menonton video saya. Semoga sahabat-sahabat semua dalam kondisi kesehatan yang baik, dilancarkan rezeki, dan terus sihat walafiat. Amin, amin ya rabbal alamin. Akibat daripada keengganan, ahli parlimen Besut mengikuti arahan speaker Dewan Rakyat hari ini, beliau telah dikenakan tindakan yang tegas dengan penggantungan ahli parlimen tersebut untuk menghadiri sidang Dewan Rakyat selama 3 hari sehingga Jumat ini. Ikuti sedutan video kejadian tersebut. Seterusnya, kita sama-sama menonton video sidang akbar sejurus beliau diarah untuk keluar dewan. Baik sahabat-sahabat, dengan kiraan 1, 2, 3, let's go. Bagilah. Kali ketiga, saya suruh duduk. Duduk. Sebab? Duduk. Bentara. Arahan speaker, arahan speaker. 3 hari. Belum keluar. Selesaikan. Selamat bercuti. Selamat bercuti. Besut. Besut dah duduk tadi. Dah duduk. Saya duduk, telah buat keputusan. Saya telah bagi. Keputusan dibuat selepas saya duduk. Dia dah duduk dah tu. Macam mana ni? Yang berhormat. Saya dah duduk dah. Kenapa keputusan selepas? Sepatut keputusan semasa saya. Saya telah buat keputusan dan saya telah beri amaran 3 kali. Yang saya dah duduk pun. Saya dah duduk dah. Yang berhormat, saya duduk. Keputusan semasa saya duduk. Bentara, jalankan tugas. Yang lain diamlah. Gantung selama 3 hari. Bermula hari ini sehingga hari Jumaat. Bermula hari Senin saya akan masuk balik. Saya digantung kerana saya cuba menerangkan kena dengan satu peruntukan undang-undang yang nak dibentangkan di parlimen. Dan apa yang saya cuba beritahu, cuba terangkan adalah berkenaan dengan peruntukan undang-undang sendiri yang disediakan dalam 2 versi. Satu versi bahasa Malaysia dan satu versi bahasa Inggeris yang dibentangkan di Dewan Rakyat pada hari ini untuk bacaan kali kedua. Dalam versi bahasa Malaysia, yang menjadi persoalannya ialah dalam versi bahasa Malaysia adanya versi English dalam yang versi bahasa Malaysia. Dan dalam versi English memang semua English. Jadi ada sedikit kekeliruan dalam versi bahasa Malaysia, disebut rang undang-undang. Bermakna kalau rang undang-undang, apa-apa yang terjatuh di bawah rang undang-undang tersebut adalah sepatutnya semua dalam bahasa Malaysia. Tapi perkara ini tidak berlaku. Yang seksyen kesalahan 507A yang baru diperkenalkan, iaitu stalking, tidak ada diterjemahkan ke dalam bahasa Malaysia. Tapi dalam huraian, huraian disebut dengan jelas perkataan mengendap. Tapi dalam sebenarnya kalau nak ikut stalking ni, kalau kita tengok Dewan Bahasa dan sebagainya, dalam kamus, mana-mana kamus, ialah perkataan mengintai pun ia, perkataan sekodeng pun ia. Dan ini merupakan satu kekeliruan. Dan saya, alhamdulillah lah, saya digantung pada hari ini. Saya rasa ada hikmah di sebaliknya. Dan saya, sungguh-sungguh saya boleh memberitahu kepada rakyat bahawa undang-undang yang nak dibuat oleh kami, iaitu sebagai pembuat undang-undang, kami membantah dibentangkan dalam bahasa Inggeris sebahagiannya. Basu, kerana selamat bercuti. Undang-undang adalah untuk digunakan nakal semua rakyat Malaysia. Semua, bukan semua rakyat Malaysia yang faham bahasa Malaysia. Bukan semua rakyat Malaysia yang faham bahasa Inggeris. Jadi itu yang masalah besar kita hadapi sekarang. Kerajaan yang sedia ada
saya tidak tahu apa agendanya, kenapa tidak boleh ditarik balik dan dibentangkan semula dan dibahaskan. Saya rasa tidak ada masalah besar dalam perkara ini. Ini mungkin kesilapan teknikal asalnya. Ya. Jadi itulah saya nak jelaskan lagi sekali bahawa tujuan saya membantah sekejap tadi undang-undang tersebut kerana ianya dalam besi bahasa Malaysia, tidak sepenuhnya dalam bahasa Malaysia dan untuk digunakan oleh semua rakyat kita. Ya. Kalau rakyat baca dalam bahasa Inggeris dan tidak faham, mereka tidak tahu hak-hak mereka di sudut undang-undang. Ini terutama undang-undang baru, seolah section baru diperkenalkan berkenaan dengan stalking ini. Ya. Ya, saya tak boleh nak interpret apa itu stalking. Ya. Jadi pihak kerajaan lah sebenarnya sepatut yang menentukan apa makna stalking itu sendiri. Terima kasih. Sebenarnya saya dihalau keluar kerana saya cuba pertahankan bahawa pembentangan bil dia, kalau bahasa Malaysia dipanggil rang undang-undang, dalam bahasa Inggerisnya bil, tapi di Dewan kita ada dua, satu rang undang-undang dan satu bil. Jadi yang rang undang-undang ini sepatutnya semua dalam bahasa Malaysia, tapi sebahagiannya panel section tu 507A dalam bahasa Inggeris, tapi huraiannya dalam bahasa Malaysia. Itu yang masalah yang berlaku. Kalau apa keterangan oleh Timbalan Menteri Hal-Ehwal Undang-Undang tadi, disebut dia kata mana penggunaan boleh digunakan bahasa Inggeris. Itu bukan persoalan dia. Persoalannya, kenapa bil dalam versi bahasa Malaysia tidak sepenuhnya dalam bahasa Malaysia? Nah, itu yang persoalan yang timbul. Jadi saya cuba pertahankan perkara itu dan dihalau keluar untuk 3 hari. Ya. Baik sahabat-sahabat, pada pendapat saya, ahli Parlimen Besut wajar diberi peluang untuk menerangkan maksud tersirat dalam dua tafsiran, yaitu bahasa Inggris dan tafsiran dalam bahasa Melayu. Namun sebaliknya, beliau telah diarah keluar selepas diberi amaran sebanyak 3 kali oleh Speaker Dewan Rakyat. Jadi agak mendukacitakan kerana rakyat di luar sana juga ingin mengetahui perkara tersebut dibahaskan dalam Dewan Rakyat. Baiklah sahabat-sahabat, demikian tadi video sidang akbar oleh MP Besut. Semoga negara kita terus maju, makmur, dan aman damai. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama.